Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam sejahtera. Okey, bertemu kembali channel Cikgu Hasfah binti Syahar. Kali ini cikgu akan menjelaskan pula bab 6 Sejarah Tingkatan 5 SPM, iaitu Pengukuhan Negara dan Bangsa Malaysia. Kita akan lihat 6.1, iaitu cadangan atau idea ke arah pembentukan Malaysia. Seterusnya 6.2, faktor-faktor pembentukan Malaysia, iaitu faktor dari segi politik, ekonomi dan juga sosial, serta 6.3, reaksi dari dalam negeri dan luar negara berkaitan dengan pembentukan Malaysia. Saya mohon supaya murid-murid dan juga sesiapa yang menonton video ini meneruskan sehingga ke maklumat-maklumat selanjutnya tentang pembentukan Malaysia. Cadangan pembentukan Malaysia yang paling awal pada tahun 1887 oleh Lord Brassey, iaitu pengarah SBUB. Di sini kerajaan British bercadang menggabungkan Sarawak, Sabah dengan negeri-negeri Melayu dan juga negeri-negeri Selat. Seterusnya, cadangan daripada Sir Malcolm McDonald, iaitu Gubernur General Asia Tenggara pada tahun 1948. Beliau mencadangkan Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei dan Persekutuan Tanah Melayu digabungkan. Cadangan daripada Dato' Ong Jaafar pula pada tahun 1956, beliau menyatakan Persekutuan Tanah Melayu dinamai Malaysia dan British akan menggabungkan Sarawak, Sabah, Brunei, Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu nanti. Manakala cadangan daripada Lee Kuan Yew, iaitu pemimpin Singapura pada tahun 1959, beliau mendesak British berunding dengan Tunku Abdul Rahman agar menggabungkan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu sahaja. Seterusnya, untuk makluman murid-murid, Tunku Abdul Rahman pada masa itu Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu tidak bersetuju dengan cadangan dan pendapat Lee Kuan Yew kerana akan berlakunya ketidakseimbangan penduduk. Oleh itu, pada Mei 1961, beliau bersetuju dengan cadangan gagasan Malaysia. Beliau mengharapkan pendudukan Malaysia akan menjamin kedudukan politik yang lebih kukuh di antara negeri-negeri yang dicadangkan pembentukannya, iaitu Sarawak, Sabah, Brunei dan juga Singapura, mewujudkan kerjasama dalam bidang ekonomi dan sosial, serta hal ini memerlukan kerjasama British dan rakyat tempatan agar pembentukan Malaysia berjaya direalisasikan. Seterusnya, kita lihat pula faktor-faktor pembentukan Malaysia. Faktor politik yang paling penting iaitu dari segi keselamatan. Pengaruh Barisan Sosialis yang membimbangkan Lee Kuan Yew kerana Barisan Sosialis telah memenangi pilihan raya Hong Lim Singapura pada tahun 1961. Keadaan ini telah melemahkan parti pimpinan Lee Kuan Yew, iaitu Parti Tindakan Rakyat atau PETIR. Hal ini menggugat rancangan British untuk memberikan kemerdekaan kepada Singapura. Ini juga kerana Barisan Sosialis dianggap sebagai parti berhaluan kiri. Dalam hal ini, Lee Kuan Yew mendesak British menggabungkan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu sahaja. PTM mempunyai pengalaman dalam membentras komunis semenjak darurat 1948. Ancaman komunis juga wujud di Sarawak. Penyertaan Singapura, Sarawak dan Sabah dilihat mampu menjadi benteng ancaman komunis daripada terus berleluasa. Faktor pembentukan Malaysia seterusnya berkaitan dengan kemerdekaan, iaitu bagi mempercepatkan kemerdekaan Sarawak, Sabah, Singapura dan juga Brunei. Dan ini dapat menjamin kemerdekaan yang lebih awal.
Hal ini kerana Malaysia akan ditubuhkan dalam tempoh 2 tahun dan semua negeri yang terlibat akan dapat menikmati pembangunan sosial, ekonomi dan juga politik. Faktor politik seterusnya iaitu proses dekolonisasi. Untuk makluman semua, penubuhan Malaysia merupakan satu proses dekolonisasi British terhadap negeri-negeri yang belum membangun. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu iaitu PBB telah menimbulkan usul agar tanah-tanah jajahan dimerdekakan agar dapat memberikan kestabilan politik di Asia Tenggara. Hal ini juga dapat menghalang penyebaran pengaruh komunis di Singapura dan juga di wilayah-wilayah Borneo iaitu Sabah dan Sarawak, dan juga ingin menjaga kepentingan mereka terus terkawal, terutamanya pengkalan di Singapura. Ini untuk kepentingan British. Faktor pembentukan Malaysia seterusnya iaitu kerjasama dalam bidang ekonomi. Ini akan dapat mewujudkan pasaran yang lebih luas untuk menggalakkan pelaburan dalam sektor pertanian. Seterusnya, menggalakkan perkembangan industri pertanian di negeri-negeri tersebut. Dan juga, kita boleh memanfaatkan keistimewaan dan sumber di setiap negeri. Contohnya, tanah Melayu kaya dengan bahan mentah seperti getah dan biji timah. Sarawak dan Sabah pula mempunyai sumber kayu balak dan Brunei kaya dengan sumber minyak. Untuk makluman murid-murid, faktor yang seterusnya dari aspek sosial iaitu berkaitan dengan kependudukan. Hasil daripada pembentukan Malaysia diharapkan dapat mengimbangkan jumlah dan kadar pertumbuhan kaum dalam kalangan negara anggota dengan memasukkan Sarawak, Sabah dan juga Brunei. Hal ini juga dapat menyegerakan atau mempercepatkan kemerdekaan negara anggota untuk memajukan negeri-negeri yang belum membangun seperti Sarawak dan Sabah. Diharapkan juga dengan pembentukan Malaysia dapat mewujudkan kesepakatan dan semangat setiakawan antara PTM dengan Sarawak, Sabah dan Singapura, serta dapat memajukan taraf hidup rakyat Sarawak dan Sabah. Seterusnya, dalam video ini cikgu masukkan soalan SPM berkaitan dengan bab 6, soalan sebenar SPM. Okey, terlihat SPM 2010 kertas 1 soalan nombor 34. Murid-murid boleh baca dan lihat, sila pilih jawapan. Okey murid-murid, betul ke jawapannya? Jawapannya C. Kita lihat, idea pembentukan persekutuan Malaysia telah dikemukakan sejak abad ke-19. Mengapakah idea tersebut dipersetujui oleh British? Kenapa British setuju? Okey, kalau kita lihat A, mengurangkan kuasa raja-raja, tiada berkaitan. Penyatuan pentadbiran tanah jajahan belum lagi disatukan. D, mengehadkan kemasukan imigran, tidak berkaitan. Jawapan dia C, iaitu menghapuskan pengaruh komunis. Tahniah, betul ya jawapan C. Seterusnya, soalan nombor 32 SPM 2012. Murid-murid, sila baca dan sila pilih jawapan anda. Okey, murid-murid tengok. Jawapan dia B. Betul ke jawapan anda? Jika betul, tahniah. Ya? Kita lihat. Mengapakah Parti Tindakan Rakyat bimbang kemenangan Barisan Sosialis dalam pilihan raya Hong Lim di Singapura pada tahun 1961? Jawapan dia nombor 1, menggugat proses kemerdekaan, memecah belahkan perpaduan kaum, membantutkan perkembangan ekonomi, melemahkan kepimpinan Lee Kuan Yew.
Betul. Jawapan dia 1 dan 4. Pilihan jawapannya B. Menggugat proses kemerdekaan sebab British akan hendak memberikan kemerdekaan kepada Singapura. Tetapi jika barisan sosialis berkuasa lagi sebab dah menang, akan melemahkan parti pimpinan Lee Kuan Yew, iaitu parti Tindakan Rakyat ataupun Petir. Seterusnya, soalan nombor 33 SPM 2013. Murid-murid, sila baca dan pilih jawapan yang tepat. Okey, baiklah murid-murid. Jawapan murid-murid B. Tahniah. Memang tepat. Okey, kalau kita lihat jadual 4 berkaitan dengan perkembangan politik di Singapura tahun 1959. Peristiwanya iaitu Lee Kuan Yew mencadangkan supaya Singapura digabungkan dengan Tanah Melayu. Mengapakah Lee Kuan Yew membuat cadangan tersebut? Dan sememangnya jawapannya B, iaitu bagi melemahkan parti berhaluan kiri iaitu Parti Barisan Sosialis. Mengawal kemasukan imigran, memperkukuh semangat setiakawan, mengamalkan konsep pengagihan kuasa. Tidak tepat bagi jawapan ini. Seterusnya, murid-murid baca soalan nombor 34 SPM 2014 dan pilih jawapan yang tepat. Baiklah, murid-murid. Betul jawapannya B? Okey. Maklumat berikut berkaitan dengan perkembangan pengaruh golongan radikal di Singapura April 1961. Peristiwanya, Barisan Sosialis telah memenangi pilihan raya Hong Lim di Singapura. Soalannya, bagaimanakah pemimpin Singapura mengatasi pengaruh golongan tersebut? Dan sudah pasti jawapannya B, mencadangkan penggabungan Singapura dengan Tanah Melayu. Ini untuk menghalang pengaruh daripada Barisan Sosialis yang dianggap berhaluan kiri. Okey, jawapan A, menyarankan penubuhan Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara, belum lagi membentuk Pakatan Tentera dan Negara Jiran, memang tiada lagi, serta menguatkuasakan undang-undang darurat, tidak tepat. Jadi jawapan yang tepat adalah B. Seterusnya kita lihat pula soalan kertas 2 esei nombor 10. Okey, di sini ada soalan A, B, C. Gambar 1 menunjukkan peristiwa pengisytiharan Malaysia pada 16 September 1963. A, jelaskan faktor yang membawa kepada pembentukan Malaysia. Dekat sini ada 4 markah diperuntukkan. B, jelaskan reaksi Indonesia terhadap pembentukan Malaysia. 4 markah. C, ada 2 soalan. Nombor 1, kebijaksanaan pemimpin negara kita telah berjaya menangani cabaran yang dihadapi semasa pembentukan Malaysia. Buktikan kebenaran pernyataan tersebut. 6 markah. Dan yang kedua, sebagai warga negara yang patriotik, apakah tanggungjawab anda untuk mengekalkan kedaulatan negara? Okey, kita akan lihat soalan A. Jelaskan faktor yang membawa kepada pembentukan Malaysia. 4 markah. Baiklah, murid-murid. Kita lihat soalan. Jelaskan faktor yang membawa kepada pembentukan Malaysia, 4 markah. Murid-murid boleh rujuk ya, faktor politik, ekonomi dan sosial. Mana-mana isi pun boleh digunakan. Okey, di sini terlihat contoh. Contoh jawapan. Faktor-faktor yang membawa kepada pembentukan Malaysia ialah politik, iaitu dari aspek keselamatan. Ancaman pengaruh komunis terdapat di Singapura dan Sarawak.
Singapura pula mendapat saingan daripada parti berhaluan kiri iaitu Barisan Sosialis. Seterusnya dapat mempercepatkan kemerdekaan Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei. Hal ini kerana negeri ini masih belum merdeka. Jadi penggabungan dalam Persekutuan Malaysia akan menjamin kemerdekaan yang lebih awal. Faktor seterusnya, proses dekolonisasi British. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah mengemukakan usul supaya tanah-tanah jajahan dimerdekakan. InsyaAllah untuk mendapat 4 markah, jawapan yang diberikan ini lebih daripada mencukupi. Ya, ada fakta, huraian dan juga contoh. Baiklah, sekian saja maklumat, info dan juga soalan SPM berkaitan dengan bab 6.1, 6.2 sejarah tingkatan 5. InsyaAllah, cikgu akan menghasilkan video 6.3, 6.4 dan juga 6.5. Okey, seandainya bermanfaat, mohon supaya komen, like, share and subscribe. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.